الحمد لله الذي خلق الخلق وقدر الأشياء واصطفى من عباده الرسل والأنبياء وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون إخواني المسلمين رحمكم الله. Marilah kita sama-sama meningkatkan ketakwaan ke hadrat Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar ketakwaan. Semoga kita sentiasa dilimpahi rahmat dan keberkatan darinya agar seluruh umat Islam terus membangun dan membina tamadun yang cemerlang pada masa kini dan masa-masa yang akan datang. Semoga kita semua beroleh kebahagiaan dalam kehidupan dunia dan kehidupan dalam kehidupan kebahagiaan dalam kehidupan di alam akhirat. Khutbah pada hari ini akan membicarakan tajuk karam di lautan kesesatan. Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, kita saat ini bersyukur apabila melihat perkembangan dakwah Islam akhir-akhir ini cukup menggembirakan, sama ada melalui pelbagai aktiviti keagamaan, kuliah-kuliah agama, ceramah dan tazkirah di seluruh masjid dan surau, melalui televisyen, melalui radio, YouTube dan seluruh medium dakwah yang lain. Namun demikian, kita juga perlu berwaspada dan berhati-hati dengan kemunculan berbagai aliran sesat dan menyesatkan yang menyerap masuk ke dalam ajaran Islam kita ini. Sebagaimana dinasihatkan oleh para salafus salih, inna hadzal ilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, yang bermaksud sesungguhnya ilmu ini adalah perkara penting untuk memahami agama, maka telitilah daripada mana kamu mendapatkan pemahaman agama kamu itu. Sidang jemaah yang dimuliakan Allah sekalian, dalam usaha pihak berkuasa untuk membangunkan kekuatan umat dan menyebar luaskan dakwah Islam, kita amat duka cita apabila masih terdapat golongan masyarakat yang cuba menimbulkan kekeliruan terhadap kebenaran syariat Islam dengan membawa dan memperkenalkan kepada masyarakat ajaran-ajaran yang menyeleweng daripada akidah Islam. Ajaran yang menyeleweng dan sesat bukanlah perkara baharu dalam agama Islam. Malaham dalam sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mendedahkan bahawa golongan yang sesat adalah daripada kaum Yahudi dan Nasrani. Bahkan terdapat juga golongan daripada umat Islam sendiri yang sesat, sehingga 72 golongan yang akan masuk ke neraka dan satu golongan lagi yang akan masuk ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa inna hadhil millah wa inna hadhil millah sataftariqu ala 73 sintani wa 70 fil nar wa wahidatun fil jannah wa hiya al jamaah." Maksudnya sesungguhnya umat ini akan berpecah belah menjadi 73 golongan. Adapun yang 72 akan masuk ke neraka dan satu golongan akan masuk ke syurga, iaitu jamaah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga turut mendedahkan bahawa terdapat dua golongan yang sesat yang terkeluar daripada ajaran Islam pada zaman baginda sallallahu alaihi wasallam, iaitu golongan Qadariyah dan Murji'ah. Sidang jemaah yang dikasihi Allah sekalian, begitu juga di negara kita ini, ajaran dan amalan sesat bukanlah suatu perkara yang baru, kerana ajaran serta amalan sesat mula bertapuk sejak lama dahulu melalui pengaruh agama Hindu dan kepercayaan kepada makhluk-makhluk halus. Ajaran dan amalan sesat ini terus menyerap secara halus dalam kehidupan masyarakat Melayu tanpa disedari.
Ajaran dan amalan yang tidak berteraskan sumber Al-Quran dan Al-Hadis itu terus meresapi dalam masyarakat Islam di negara ini dengan memperalatkan ayat-ayat Al-Quran serta berselindung di sebalik kesucian agama Islam. Menurut Jabatan Kemajuan Islam JAKIM, punca utama ajaran sesat adalah kerana tersebarnya secara meluas buku-buku berunsur ajaran yang menyeleweng dan meragukan. Perkembangan terkini didapati ada di kalangan individu yang cuba menonjol diri sebagai orang yang arif dalam ilmu perubatan Islam dan agama semata-mata untuk kepentingan peribadi dengan gelaran-gelaran yang tertentu. Walaupun penglibatan ajaran sesat memberi kesan kepada akidah seseorang, namun ramai di kalangan umat Islam yang masih tetap melibatkan diri dengan ajaran sesat ini. Ini adalah kerana golongan pengamal ajaran sesat kerap menggunakan beberapa taktik sebagai umpan untuk mendapatkan pengaruh dalam kalangan masyarakat. Antaranya janji-janji jaminan yang mendorong dan merangsang seseorang itu percaya serta terpengaruh, seperti jaminan mendatangkan manfaat, kesenangan hidup di dunia dan kesenangan hidup di akhirat. Manfaat kesenangan hidup di akhirat dikaitkan dengan balasan syurga, manakala kesenangan di dunia pula adalah dikaitkan dengan kesenangan harta benda, wang, pangkat dan kemudahan dalam mengamalkan ibadah, seperti tidak perlu sembahyang, tidak perlu berpuasa, tidak perlu zakat, tidak perlu mengerjakan haji. Apa yang membimbangkan adalah sikap ketua ajaran sesat ini yang menanamkan kepercayaan para pengikutnya seperti supaya berfikiran fanatik, ta'asub serta ekstrim dengan mengagungkan dan hanya ketua mereka sahaja yang betul dan benar. Kesannya, ini boleh menyebabkan mereka sukar untuk meninggalkan sesuatu ajaran sesat tersebut kerana takut dianggap derhaka serta bimbang sesuatu keburukan akan berlaku kepada mereka. Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, menurut laporan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, sejak tahun 1950 sehingga kini sebanyak 99 ajaran telah difatwakan sebagai sesat di seluruh Malaysia, meliputi pelbagai bentuk sama ada sesat melalui aliran pemikiran, amalan perbomohan, khurafat, ajaran batiniah serta ajaran yang di luar dari amalan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Perkembangan terkini dapat kita lihat bahawa ajaran yang menyeleweng bukan sahaja mereka ingin memesongkan akidah umat Islam, tetapi mereka cuba untuk menjerumuskan kepada tindakan melampau yang di luar batasan undang-undang. Keadaan tersebut bukan sahaja mampu mengganggu gugat keharmonian institusi keluarga, perpaduan di kalangan umat Islam dan kesepaduan masyarakat pelbagai kaum dalam negara ini, malahan berupaya mengancam keselamatan negara apabila tindakan mereka melebihi batasan undang-undang dan hukum syarak. Secara ringkasnya di sini, khatib ingin membawa beberapa contoh ciri-ciri ajaran sesat untuk peringatan kita bersama. Antara ciri-cirinya ialah, yang pertama, mengaku dirinya sebagai Tuhan. Yang kedua, mengaku dirinya sebagai Rasul dan mendakwa ada menerima wahyu. Yang ketiga, mengaku dirinya atau gurunya sebagai Imam Mahdi. Yang keempat, mendakwa bahawa pengikut-pengikut ajarannya sahajalah yang akan masuk syurga. Yang kelima, mendakwa gurunya boleh menebus dosa dengan wang. Yang keenam, memohon kepada benda-benda tertentu seperti batu, cincin dan sebagainya untuk sampai kepada Tuhan. Yang ketujuh, melakukan penyerahan rohani dan jasmani kepada gurunya melalui nikah batin dengan tujuan mendapatkan anak yang soleh. Yang kelapan, mengaku Allah menjelma dalam dirinya. Kesembilan, mendakwa ajaran dan tarikat yang diamalkan diambil terus daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara jaga atau secara sedar. Yang kesepuluh, membatal atau memansuhkan syariat-syariat Islam seperti memansuhkan sembahyang, puasa, zakat, haji dan membuat syariat yang baru.
Ini adalah sebahagian daripada contoh ciri-ciri kesesatan dan penyelewengan yang berlaku dalam masyarakat, boleh merosakkan akidah dan pegangan sebagai seorang Muslim. Mengakhiri khutbah pada hari ini, khatib ingin mengajak sidang jemaah sekalian untuk menghayati beberapa perkara berikut sebagai panduan dan panduan bersama. Pertama, seluruh umat Islam hendaklah berhati-hati dengan pelbagai bentuk penyebaran ajaran sesat yang boleh memesongkan akidah. Kedua, mana-mana aliran pemikiran yang bertentangan dengan prinsip akidah Ahli Sunnah wal Jamaah boleh menjadikan seseorang itu sesat dan terkeluar daripada agama Islam. Yang ketiga, jika terdapat keraguan terhadap sesuatu pengajaran, maka hendaklah segera merujuk kepada pihak berkuasa agama untuk mendapatkan kesahihan. Keempat, umat Islam hendaklah tidak terpengaruh dengan pemikiran dan pegangan yang melampau kerana ia membawa kepada perpecahan dalam negara. Yang kelima, seluruh umat Islam perlu bersatu dan bergabung dalam usaha untuk menangkis dan menyalurkan aduan kepada pihak berkuasa agama jika terdapat sebarang ajaran yang menyeleweng dan sesat daripada agama Islam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqu bikum 'an sabilihi dzalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun. Yang bermaksud, dan bahawa sesungguhnya inilah jalanku, agama Islam yang betul lurus, maka hendaklah kamu menurutnya dan janganlah kamu menurut jalan-jalan yang lain selain daripada Islam, kerana jalan-jalan yang lain itu mencerai-beraikan kamu daripada jalan Allah. Dengan yang demikian itulah Allah perintahkan kamu supaya kamu bertakwa. Surah Al-An'am ayat 153. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. آمين آمين يا موفق الطاعين وفقنا لطاعتك أجمعين وتب علينا وعلى المسلمين واغفر ذنب من يقول أستغفر الله العظيم ونستغفر الله العظيم. Alhamdulillah, alhamdulillah, wa'adal muhsinina khairal jazaa. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullah wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'da, faya ibadallah, ittaqullah wa ajhidun nufus bitta'ah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Saya berpesan kepada diri saya sendiri dan tuan-tuan sekalian supaya terus bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan teruskanlah berjihad agar diri kita sentiasa berada dalam pengabdian kepada Allah Subhanahu wa taala pada setiap masa, setiap situasi dan di mana sahaja kita berada. Sidang jemaah yang diberkati Allah sekalian, saya mengajak sidang jemaah sekalian untuk merenung sejenak terhadap satu amalan mulia lagi terpuji yang kita sama-sama lakukan dalam bulan Ramadan yang lalu, iaitu solat fardu secara berjemaah. Syabas dan tahniah kepada tuan-tuan yang masih lagi dapat mengekalkan amalan solat berjemaah di masjid walaupun Ramadan telah berlalu. Semoga amalan solat berjemaah di masjid ini yang kita lakukan itu adalah ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala dan bukan kerana Ramadan semata-mata. Marilah kita pada hari Jumaat ini, penghulu segala hari, kita memperbanyakkan ucapan
Selawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana perintah Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Ahzab ayat 56. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Yang bermaksud sesungguhnya Allah dan para malaikatnya sentiasa berselawat ke atas Nabi, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu ke atasnya serta ucapkanlah salam sejahtera dengan penghormatan ke atasnya dengan sepenuhnya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Warda Allahumma 'anil khulafa'ir rasyidin ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واجعلنا من الراشدين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا رب العالمين. اللهم احفظ بدوام العون والهداية والتوفيق والصحة والسلامة منك يا كريم مولانا الواثق بالله السلطان ميزان زين العابدين ابن المرحوم سلطان محمود المكتفي بالله الشاه وأنزل الرحمة عليه وعلى سلطانه نور زاهرة سلطانه ترنغانو واحفظ أولاده وأهله وزويه وأقاربه واحفظ علماءه ووزراءه وقضاته وعماله ورعاياه من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ ولي العهد تنكو محمد إسماعيل ابن الواثق بالله سلطان ميزان زين العابدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيم الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله سووا صفوفكم استقيموا اعتدلوا يرحمنا يرحمكم الله penuhkan saf, rapat-rapatkan saf, luruskan saf, samakan tumit, samakan bahu, salu salatan muwaddi', irhamna yarhamkum Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Allahu akbar. Hanifan Muslimun. La syarika lahu wa bi dzalika amartu.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارك مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إن
إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. التحيات والبركات. السلام عليك أيها السلام عليك. أشهد أن لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم وبارك على محمد وبارك عليه. اللهم اغفر لي أنت مقدم وأنت مؤخر سبحانك. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليك. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليك. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليك. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام فحينا ربنا بالسلام وادخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليك يا ذا الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو، فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم تقبل منا صلاتنا التامة، واغفر لنا ذنوبنا عامة، ولا تعذبنا يوم القيامة، إنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.